Kemudian Nabi disuruh oleh Allah agar mengatakan kepada umat, Qul inni akhafu in asaitu rabbi azab yaumin azim. Katakanlah, sesungguhnya aku takut akan azab hari yang besar, yakni hari kiamat, jika aku berbuat maksiat atau mendurhakai Tuhanku. Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi berkata, yang dimaksudkan dengan jika aku berbuat maksiat terhadap Tuhanku dalam ayat ini ialah menyalahi perintahnya dan larangannya, lalu memasukkan dosa syirik ke dalam jenis maksiat tersebut adalah lebih utama. Dapat faham maksudnya? Aku takut jika aku berbuat maksiat, aku akan ditimpa azab pada hari yang besar. Maksud hari yang besar? Nah, aku takut jika aku berbuat maksiat. Termasuk tak di dalam maksiat itu dosa syirik? Atau kita katakan paling utama untuk dimasukkan dalam bab maksiat itu adalah syirik? Boleh tak? Nah, itu maksudnya adalah dosa syirik adalah, lalu memasukkan dosa syirik dalam maksiat adalah lebih utama. Ayat ini bertujuan untuk menakutkan golongan musyrikin daripada terlibat dengan amalan syirik. Karena jika Rasul sallallahu alaihi wasallam saja merasa takut berbuat demikian, padahal baginda sallallahu alaihi wasallam maksum, maka lebih-lebih lagi bagi umatnya. Apatah lagi Allah Subhanahu wa taala berfirman, tolong ikuti, la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu mempersekutukan Tuhan, niscaya akan hapuslah amalmu, dan tentulah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Berdasarkan ayat ini, bahaya tak syirik? Kadang-kadang kita tak perasan. Cuma ada tadi yang tanya, Ustaz, kalau ada orang yang mencuri, kalau ada orang yang membunuh, kemudian dimasukkan ke dalam mahkamah, lalu hakim memutuskan orang tersebut dibunuh, dipancung atau digantung. Ustaz, yang menghidupkan dan mematikan itu adalah hak Allah. Tidakkah keputusan mahkamah itu boleh dianggap syirik? Itu pertanyaan salah seorang jemaah tadi. Masuk tak? Jawabnya tidak. Sebab hadirin dan hadirat, memang sudah ada peruntukan dalam Islam apa yang disebut dengan qisas. Qisas ini iaitu bila seseorang didapati bersalah membunuh, dia hendaklah dibunuh. Itu hukum. Hudud itu lain lagi. Itu bila berkaitan dengan zina. Dia pernah kahwin, lalu cukup saksi dia berzina, dirajam sampai mati. Atau dia belum pernah kahwin, disebat 100 kali. Atau dia minum arak, disebat. Atau dia mencuri, dipotong tangan. Itu namanya hudud. Bila membunuh, dia hendaklah dibunuh, namanya qisas. Tapi dengan bukti-bukti yang cukup, dan dia tidak termasuk dalam bab syirik, kononnya dia menghidupkan dan mematikan. Ustaz buktikan. Terjadi dialog antara Nabi Ibrahim dengan Namrud. Namrud benci pada Ibrahim karena tidak iktiraf dia sebagai Tuhan atau menyembah berhala bersama dia. Ibrahim kata, aku ada Tuhan yang menghidupkan dan mematikan. Lalu Namrud cabar,
Lalu dipanggilnya 2 orang banduan dari penjara. Lalu di depan Ibrahim dan di depan Namrud, Namrud suruh tukang bunuh pancung yang satu atas arahannya, lalu mati. Lalu begitu diberi arahan kepada yang membunuh agar pancung yang kedua. Begitu dia angkat pedang untuk dipancung, Namrud tahan. Jangan kau bunuh, biarkan dia hidup. Lalu Namrud komen, wahai Ibrahim, kau kata Tuhanmu dapat menghidupkan dan mematikan. Aku juga mampu menghidupkan dan mematikan. Atas arahanku si A mati, atas arahanku juga B hidup. Padahal sama tak? Padahal sama tak makna menghidupkan dan mematikan di sisi Allah dengan di sisi Namrud? Tak sama. Oleh sebab itu, fatanahnya Nabi Ibrahim. Lalu Nabi Ibrahim tanya, yang membuat Namrud tergamam tak dapat jawab. Tuhanku menerbitkan matahari dari timur dan membenamkannya sebelah barat. Coba kamu buat terbalik. Oh, dia akhirnya menggelabah. Sekedar menjawab pertanyaan tadi, bahawa bila mahkamah hukumkan seseorang itu yang bersalah dibunuh karena dia telah membunuh, dia tidak sama dengan sifat Allah Azza wa Jalla. Cuma yang Ustaz hendak hubung kaitkan dengan syirik. Semalam Ustaz dapat SMS, ya Allah, ya Rahman, ya Wadud, ya Aziz, ya Jabbar, sampai 9 nama Allah. Siapa yang forward SMS ini, dia akan murah rezeki, dia akan terhindar dari malapetaka. Tapi barang siapa yang meremehkan, mengabaikan, atau dia delete SMS ini, dia tak lama lagi akan ditimpa musibah sebesar-besar musibah. Ustaz pun dapat SMS tu. Kalau Ustaz jawab, SMS yang anda kirim tadi hukumnya syirik. Lalu dia jawab balik. Dia jawab balik, syukran jazilan, astaghfirullah. Dapat faham maksud? Syukran jazilan, terima kasih banyak Ustaz, astaghfirullah. Dia istighfar, dia minta ampun pada Allah. Kena sebut. Kalaulah SMS boleh membuat murah rezeki, terhindar dari malapetaka, SMS sudah ambil otoriti Allah. Itu hukumnya syirik. Betul tak? Ustaz kira kita pun ada terima agaknya. Jangan diam, balas macam itu. Tapi alhamdulillah dia tadi faham. Mungkin dia tak sadar. Dia minta Ustaz murah rezeki semalam. Mungkin sempurna hari ini ulang tahun Ustaz. Allahu Akbar. Genap hari ini 64 tahun, 5 Julai. Tolong jangan nyanyi. Tolong doakan mudah-mudahan mahkamah Isnin hadapan baik hasilnya, insya-Allah.